Boleh. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya bersama-sama dengan rakan-rakan ahli Parlimen Perikatan Nasional ingin memberi respon balas kepada jawapan yang diberikan oleh Yang Amat Muhammad Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung isu-isu berbangkit pagi tadi sebentar tadi melibatkan ASEAN, Gaza dan juga paling penting perjanjian timbal balas perdagangan Amerika Malaysia. Untuk makluman uh, rakyat, kepada rakyat semua. Pembangkang hantar satu soalan. Hanya satu soalan untuk sesi PMQT. Uh, berhubung dengan hal ini cuma uh, tuan yang dipetua tidak menerima soalan kami. Dan hari ini soalan daripada pembangkang dan soalan daripada uh, Kuala Kangsa yang bukan daripada blok kami. Jadi kami kerugian slot di situ. Jadi tadi alhamdulillah walaupun begitu saya ucapkan terima kasih kepada tuan dipetua diberikan saya ruang juga untuk bertanya satu soalan. Nah, dalam soalan yang saya tanyakan tadi, saya membangkitkan kewajaran Malaysia menandatangani perjanjian yang berat sebelah ini. Yang Mak Bumat Perdana Menteri dan Kerajaan berhujah bahawasanya, saya tengok-tengok hujah Yang Mak Bumat Perdana Menteri, hujah beliau yang paling utama ialah kita tandatangan perjanjian Amerika ini, kita juga tandatangan perjanjian dengan China. Tetapi masalah yang rakyat nak tahu, ialah butiran-butiran yang saya katakan tadi. The devil is in the detail. Ada 40 klausa yang mengikat Malaysia. 40 klausa yang mewajibkan Malaysia ikut apa yang Amerika katakan. Maknanya apa? Kita kena perbetulkan undang-undang kita, dasar kita untuk menyesuaikan dengan apa yang Amerika hendak daripada perjanjian ini. Manakala Amerika hanya memiliki satu sahaja obligasi yang kita letak pada mereka. Jadi jelas dan terang perjanjian ini amat-amat berat sebelah bukan timbal balas seperti yang didakwa dan ramai yang sudah pun mengkaji membuat perbandingan antara rakan-rakan di ASEAN seperti contoh Kemboja Kemboja tidak memberi konsesi yang begitu besar seperti mana kita berikan kepada Amerika dalam hal ini kerana apa kerana saya katakan tadi dari segi matematiknya Lebihan dagang yang kita ada dengan Amerika mengambil kira sektor perkhidmatan yang Amerika ada lebihan dagang sebenarnya sangat kecil, 16 bilion sahaja. Tetapi kita seolah-olah seolah, -olah, seolah -olah, memang kena paksa bayar ufti berjumlah 1 trilion ringgit untuk kononnya memberi keadilan kepada lebihan dagang yang kita ada ke atas Amerika dan tarif yang dikenakan tersebut jadi saya tidak pasti apakah ini minta maaf saya tarik balik saya pasti ini bukan rundingan yang memberi kelebihan ataupun keuntungan dan juga keadilan kepada Malaysia dan rakyat Malaysia. Sebab itulah daripada awal lagi kami tidak mempolitikkan isu ini kami Ketua Pembangkang dalam perbahasan sesi khas bulan 6 yang lalu telah mencadangkan kepada pihak kerajaan untuk diwujudkan satu kaukus bersama antara kerajaan dan pembangkang membincangkan butiran perjanjian ini. Kenapa? Dahulu zaman kerajaan Barisan Nasional kita pun berdepan dengan perjanjian yang lebih kurang sama. Cuma bukan bilateral tetapi berbentuk multilateral seperti CPTPP, TPPA, RCEP. Ketika Tambun duduk di sebelah kami, pembangkang, beliau dan ramai lagi rakan-rakan yang di sebelah sana sekarang ini mendesak kerajaan dahulu buat benda yang sama. Kami desak. Dan kerajaan dahulu di bawah Datuk Seri Najib Razak memberikan, mengizinkan parlimen mewujudkan caucus sebegini. Supaya kita dah boleh teliti dengan baik. Apa sebenarnya butiran-butiran yang kita rasa menggadaikan kepentingan dan masa depan orang-orang kita. Sebab itulah bukan saja bantah ini dibuat oleh kami, pembangkang. Tetapi juga dibuat oleh ahli parlimen PKR sendiri. Saya ambil contoh yang berhormat Pasir Gudang pertama Yang kedua yang berhormat Subang Jaya Wabi Wong Chen iaitu chairman pengurusi jawatan kuasa pilihan khas Hubungan antarabangsa dan perdagangan antarabangsa Beliau bukan kecil anak dari segi parlimen. Dua-dua ni veteran PKR uh, Yang Muhammad Hassan Karim amat pakar dengan, dari segi uh, labour law uh, Tentang undang-undang buruh yeah, Beliau dulu zaman uh, trade union sebelum masuk PKR dulu dan Wabi Wong Chen is a corporate lawyer by training. Jadi ini orang-orang pakar dalam PKR sendiri yang menemplak butiran yang saya kata tadi ada devil in the details. Ha, jadi saya tak faham lah backbenchers kerajaan. Lah, bukan tak faham, mungkin itu sifat mereka lah. Mereka terpaksa mengampu lah, mengampu Perdana Menteri bagus, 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 bagus. Tapi sebenarnya maruah dan kedaulatan kita sedikit demi sedikit tergadai. Dan ini cara Amerika. Cara Amerika melebar luaskan pengaruh melalui penjajahan perdagangan. Actually, this is geo-economic warfare dengan China. Kita ni collateral, mereka gunakan kita untuk ada leverage ke atas China. Jadi, we have to play smarter than what is currently being playing by the government. Sebab itu kami minta tadi, this is very complex issue libatkan pembangkang, pembangkang pun ada pakar-pakar yang duduk dalam kerajaan dahulu, bekas menteri luar, bekas menteri ekonomi, bekas menteri uh, perdagangan dan sebagainya. Jadi kita pun boleh bagi pandangan kita sebab kita nak menjaga masa depan bersama. Jadi kalau kita lihat hujah yang diberikan oleh uh, yang mak bapak perdana menteri tadi, ia tidak langsung menjawab keresahan, kebimbangan rakyat jelata tentang contoh dasar bumi putera yang terkesan akibat Perjanjian timbal balas yang berat sebelah ini Ya, sebab Semua ni akan take into effect Untuk dibaiki akta-akta yang berkaitan Yang mana parlimen kena bincang balik nanti Kalau tidak, Amerika boleh kenakan tarif lebih tinggi Dan kesan berbalik Jadi ada banyak perkara yang saya fikir Tidak selesai hari ini Dengan jawapan-jawapan sebegitu oleh Yang amat berhormat Perdana Menteri Dan itu yang kami bangkitkan tadilah Dari segi kebimbangan Dan hari ini kami dah minta semalam kepada Tuan Di Pertua, Yang Muhammad Menteri Miti perlu gulung. Dan beliau perlu diberi ruang seluas-luasnya. Masa untuk kita berbahas satu persatu butiran perjanjian yang dibimbangi oleh rakyat. Sebab saya dah buat usul khas, perlu ada satu sidang tergempah. Satu hari kalau boleh nak bincang. Line by line, word by word, koma by koma. Kalau boleh. Ha? Kalau boleh, wajib. Sebab apa saja undang-undang perjanjian antarabangsa yang mengikat dan memberi kesan berkedaulatan negara kita sebenarnya parlimen mempunyai hak untuk scrutinize in details sebab rakyat akan bertanya kepada kami apa jadi kepada masa depan kita semua jadi atas alasan itulah saya mendesak pihak uh, parlimen tuan yang dipertua untuk memberi ruang yang seluasnya pada hari ini kalau tak cukup tambah lagi sesi, sesi khas dan kita bawa balik perjanjian ini ke dalam Dewan Rakyat untuk kita teliti di mana kesannya kepada akta-akta dan perlembagaan persekutuan kita. Sebab kita dah bersetuju dengan Amerika dan kita bimbang kena tarif yang lebih tinggi, maka perlu ada penelitian yang lebih rapi melibatkan pakar-pakar perundangan dan semua pihak yang berkepentingan. Jadi saya nampak ini belum berlaku dan ia membimbangkan rakyat dan kami pembangkang seperti mana Ketua Pembangkang katakan, kita mendesak perlu ada penelitian semula. Jangan do not rush in implementing this. You can always say to to the US, to the Trump, yang Parlimen Malaysia belum bersetuju. You can use that reason or excuse eh, untuk delay supaya kita boleh tengok balik, runding balik kalau supaya ianya memberikan keadilan kepada semua. Jadi saya nampak ini boleh dibuat kalau kita ada good faith saya dengan uh, tamun tadi kita bukan nak marah dia uh, membuta tuli benda yang baik kita setuju benda yang tak baik kita sama-sama baiki demi kepentingan bersama jadi itulah pendirian perikatan nasional kita membangkang dengan berisi bukan dengan emosi yes Ya, itu jumlah yang keseluruhan daripada ya, dan jumlah yang ter, dimasukkan dalam perjanjian ini. Petronas, TNB, T, uh, TM, uh, Kazana. Ya. Okay, ini benda yang saya nak tanya Tengku Zafrul nanti lah. Sebab walaupun dia kata itu bukan duit kerajaan, tapi kenapa dalam belanjawan baru-baru ini, dalam RMK ke-13, dimasukkan semua GLC ini? Saya nak beritahu pada rakan media Saya dapat banyak uh, Komplain yeah, Rungutan daripada Captains of GLCs kepada kami bawa dalam parlimen GLC ini kena tekan dengan, dengan kerajaan hari ini uh, Untuk menunjukkan kita berbelanja Sebab kerajaan tak ada duit Jadi terpaksa guna uh, Simpanan ataupun uh, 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 Dana daripada GLC untuk buat pelaburan di sana sini Contoh EPF nak jual dah better see. Huh, why? Why? So ini semua kita nak tanya dalam parlimen sekejap lagi. Uh, tapi you're right. One, mil, trillion tu bersabit juga dengan semua yang GLC dipaksa uh, labu atau oh, sedekah kepada Amerika. Bukan duit kerajaan. Bukan duit kerajaan. Tapi duit Malaysia. Duit Malaysia. Still, because ada kita dah pas undang-undang akta baru, semua perbelanjaan GLC can be audited by Jabatan Audit Negara. So, maknanya apa? It's fiduciary liability pada kerajaan juga. Ha, jadi jangan kita guna silap mata dalam pernyataan dalam parlimen, kata seolah-olah ini tak ada kemena dengan duit rakyat. Ada. Sudah tentu ada. Okey? Okey, soalan tambahan.